Jangan lupa untuk subscribe my channel Hang Hangduk Mana Sas Assalamualaikum Selamat datang ke channel Hangduk Mana Mari kita dengar Rafizi jawab tentang isu nepotisme Selepas so, tu saya baca detail sedikit Dekat Sinar harian ni Labour parti anak beranak Ulang serangan lapuk Kata Nurul Izzah Okey tuan Mari kita dengar Jawapan Rafizi Tentang isu nepotisme ni Dia kena kita komen Macam biasa Berkaitan dengan your opponent saudari Nurul Izzah jadi uh, macam mana YB pandangan YB penyertaan uh, saudari Nurul Izzah sebagai uh, your opponent dan juga label-label uh, nepotisme yang uh, berbangkit beberapa hari ini saya, saya dah sebut daripada awal kepada yeah. Datuk Seri Anwar kepada Saifuddin kepada ialah orang yang nak bertanding ura-ura sebelum itu hmm. Saya dah sebut bahawa hak bertanding itu hak masing-masing. Saya faham perasaan itu. Sebab masa Azmin Timbalan Presiden dahulu tahun 2018, saya cabar dia sebagai Timbalan Presiden. Walaupun saya penganggur masa itu kan. Jadi saya fahamlah hak bertanding dalam parti adalah hak masing-masing. Dan saya rasa izah ada cukup hujah. Kenapa dia perlu bertanding dan kita perlu hormati itu Masing-masing ada sumbangan kepada parti Cuma, ha, ada cuma dia eh. Yang yang tak membantu parti ini Dia bila yang saya sebut tadi Lebih sudu daripada kuah ni Kalau contohnya um secara bertanding kemudian uh, dia berlaku tanpa perlu ada satu gerakan um yang yang menunjukkan semua sokong sehingga menimbulkan perasaan semua ini telah dirancang kemudian dia menimbulkan perasaan seolah-olah ini disusun dan juga apa nama ni um mewujudkan persepsi ada budaya ampu dalam parti yang itu tak membantu parti lah, hmm. Kan? Dan daripada situlah maka kita kena bersedialah setiap keputusan yang kita buat sebagai pemimpin parti, kita kena bersedia dengan bagaimana perkara itu akan menimbulkan polemik di dalam dan di luar parti. Jadi bila Izah bertanding Memang kita tak boleh lari lah daripada persoalan adakah ini nepotisme Dan masing-masing akan ada hujah Dan itu terpulang kepada masing-masing yang bertanding lah untuk buat hujah itu Saya tak ada niat untuk komen panjang pasal nepotisme dan sebagainya ni Saya hanya bimbang persepsi rakyat di luar Yang itu saya bimbang Sebab kita boleh bagi hujah apa saja pun yang menjadi hakim kita ini Bukan semata-mata perwakilan di dalam parti yang nak bagi menang ini Hakim kita ini sebagai orang politik dan juga political party Hakim kita ni ada dua saja. Satu ialah akhirnya pengundi kita yang kita nak masuk pilihan raya dalam dua tahun daripada sekarang Itu hakim kita Hakim kedua kita ialah Allah Kita ada dua hakim je yang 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 kat dalam menang kalah ni ikut sukalah masalahnya kebimbangannya tiba-tiba maka isu nepotisme ini akan terus berlegar lah kita bagi apa pun jawapan dan sebagainya kena berhati-hati kalau jawapan itu dilihat terlebih sudu daripada kuah saya bagi contoh kan hmm. saya tengok ada tweet famous tweet famous lah ni dia bagi jawapan ni kan kalau contohnya kita bagi jawapan bahawa ia bukanlah nepotisme selagi ada pilihan raya ataupun dibuat pemilihan. Jangan buat macam itu. Sebab Azerbaijan presiden dengan perdana menteri tak silapnya saya, tak silap saya lah laki bini tapi memang dipilih oleh pilihan raya pun. Itu tidak menghentikan seluruh dunia gelak kat dia. Macam mana presiden apa nama ni suami Perdana Menteri isteri Oh tapi dia kata tak apa Kita melalui pemilihan semua Jadi kalau kita bagi jawapan-jawapan Yang lebih sudu daripada kuah Itu akan menyebabkan Orang makin marah Dan orang makin marah itulah yang akan menyebabkan Persepsi itu makin buruk Seolah-olah kita tidak pernah melalui zaman-zaman yang lepas Saya bagi contoh lah kan bila kita buat keputusan, memang akan ada kesan. Saya buat keputusan bersama rakan lain tahun 2015 untuk tubuhkan pakatan harapan pecah daripada PAS. Memanglah ada tanggapan yang buruk awalnya. Kebanyakan daripada penyokong PH sekarang ini sendiri pun marah sebab tak yakin. Saya tahu itu risikonya. Sebab itu saya kena habiskan 2 tahun setengah pusing satu Malaysia untuk yakinkan ini. Kerana kita tahu akan ada kesannya. Sama juga contohnya 2018 bila saya cabar Azmin saya tahu dalam parti dan di luar parti ada limpahan persepsi dan unintended consequences yang adanya kerana dia kata kenapa begini jadi kita nak kena terangkan dan tangani sama juga dengan parti lain dan pengalaman kita masa tahun 1998 contohnya kan bila datuk sri Anwar Ibrahim dipecat Kemudian didakwa bukannya Tun Mahathir masa itu tak ada jawapan semua jawapan Tun Mahathir ada kita kata macam ni Tun Mahathir kata macam ini kita kata macam ini Tun Mahathir kata macam ini tapi akhirnya rakyat buat kesimpulan sendiri dan rakyat tidak boleh menerima sebahagian daripada penjelasan yang dibuat pada masa itu pun tambah lagi bila dilihat lebih sudu daripada kuah Usung uh, tilam lah itu semua akhirnya itu membentuk pemahaman rakyat bahawa walau apa pun jawapan rasmi yang diberikan kami sudah tidak boleh terima parti ini. Kita kena tangani soal nepotisme ini dengan berhemah, lah. Kerana apa pun jawapan yang kita bagi dia mungkin boleh menenangkan di dalam dewa di dalam parti sama kita. Tapi belum tentu kalau kita tak berhati-hati Dia tidak menjauhkan rakyat biasa daripada keadilan dan juga PH dalam masa-masa yang berbaki sebelum PRU 16 ini Kalau apa-apa itu sebenarnya kebimbangan saya dan nasihat saya Sedara-sedari yang berkempen dengan saya tak payah serang tak payah gunakan isu itu dan sebagainya kerana isu itu memang kita kena tangani secara bersama sebagai parti bukannya dalam parti sangat tetapi dengan orang luar yang sedang memerhatikan dan menilai kita sekarang. Okay YB, YB kata YB kata serang tak serang uh, saya bukalah Twitter kejap kan dan uh, tengok uh, ada penyokong-penyokong kita ni ialah bila berlaku macam ni sedikit outrage lah dan mungkin ada lakukan serangan peribadi kepada pihak lawan YB kenapa YB tak nasihatkan dia orang-orang ni jangan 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 serang macam ni YB ya, tadi saya katalah janganlah serang <laughs> dah saya, saya dah saya ingat kita kena ingat kan Um, PKR ini penyokong utamanya adalah pengundi atas pagar yang yang banyak dekat Twitter ke yang yang dekat Facebook Twitter X lah aku X. saya panggil Twitter lagi kan hmm. yang yang dekat X yang dekat Facebook hmm. semua tu kebanyakannya saya ingat orang biasa saya tak kenal pun hmm. kan um, kecuali lah korang ni yang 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 dok jadi Twitter semua ni setiap kali kor tweet korang letakkan salinan IC dan juga nama penuh dan juga apa nama ni um, nombor telefon, bolehlah saya telefon tegur sikit tapi sebenarnya itu hakikat yang saya sebut tadi kalau adalah dalam PKR ataupun dalam mana-mana parti yang merasakan kita boleh mengawal naratif rakyat di luar itu satu kebodohan kita tak boleh mengawal naratif rakyat di luar kita hanya boleh mengawal tingkah laku kita. Kita hanya boleh mengawal keputusan-keputusan kita kerana sebagai orang politik, sebagai parti politik, memang itulah bisnes kita iaitu secara berpanjangan kita akan dinilai oleh pandangan rakyat di luar. Jadi yang yang bising semua ni ialah yeah. saya minta berhati-hati. Saya tahu banyak yang marah itu, yang mengkritik itu adalah penyokong tegar Pakatan Harapan dan PKR. Ada sebahagiannya anggota parti, ada sebahagiannya bukan pun. Tapi saya tahu bagi reda dan elakkan perkara itu kerana ini masalah bersama yang kita kena tanggung selepas ini ni. Uh, macam mana kita nak Uh, mengimbangi pandangan di luar Dengan uh, supaya pengundi-pengundi um, itu Dia tidak jauh hati daripada kita Kalau kita tidak berhati-hati Dia jauh hati Akhirnya yang jadi mangsa Ialah kita jugalah Kerana kita yang masuk dalam pilihan raya nanti Nak buat kerja Dan uh, kalau contohnya uh, Dia diambil peluru oleh pembangkang Contohnya maka kita akan masuk pilihan raya dengan satu isu yang kita akan jadi defensif. Hmm. Sedangkan sepatutnya kita nak masuk pilihan raya ini kita kena ofensif, kita kena menyerang kan. Jadi perkara-perkara ini bagi saya itulah kesannya kalau kita buat sesuatu keputusan ataupun langkah politik kita itu kita tidak pertimbangkan dengan mengambil kira juga bagaimana reaksi yang boleh berlaku di luar parti Selalunya kita nak buat pertimbangan politik kita dalam parti ni Kita fikir macam mana orang dalam parti hmm. Tapi sebenarnya kita ni bukan lagi parti cabut hmm. Kita ni setiap gerak geri kita ni dipandang dan dinilai Ada benda yang kita buat Maka itu sudah tentu akan mengundang reaksi Dan reaksi itulah yang kita nak kena cuba tangani Dan tanggungjawab itu Saya harap bila sudah reda sedikit dalam satu dua hari yang itu yang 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 di luar itu maka berhemahlah kita tak kisahlah siapa yang kita nak sokong janganlah sampai uh, menang sorak kampung tergadai O oh, kita saya baca detail lagi naik presiden parti Kak Ilan. Nur Izzah Anwar menyifatkan label parti anak-anak yang dilemparkan terhadap dirinya dan parti sebagai retorik lama yang sering digunakan untuk memperlekeh perjuangan reformasi sejak tahun 1988. Menurut beliau, tuduhan itu bukan perkara baru dan sudah digunakan sejak awal penubuhan PKR ketika dirinya bersama pemimpin-pemimpin awal memperjuangkan agenda reformasi. Ketika saya menang jawatan naik presiden dengan undian tertinggi pada 2014-2018, serangan sama tetap dilontarkan. Tuan. Kerjaan Pemian, Alhamdulillah, Alhamdulillah. Assalamualaikum tuan mai terus ni aku nak ajar apa ada Ibrahim Assalamualaikum